Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inilah sebenarnya keberuntungan keberuntungan kita duduk bersama-sama dengan orang ahli Allah yang menceritakan tentang Allah saja. Inilah sebenarnya keberuntungan untuk kita apabila kita mempelajari ilmu mengenal diri, mengenal Allah. Maknanya mengenal diri itu tadi maknanya kita tak ada rasa ataupun nak mengaku yang kita ni ada. Yang ada hanya Allah saja. Dia yang Esa Allah ni maknanya tak ada yang lain. Dia saja yang ada. Jadi kita ni hanya sekadar mentajalikan apa yang telah ditetapkan. Allah Taala tetapkan kepada kita. Kita ikuti. Jadi sekiranya kita masih lagi ada kedirian, maksudnya kita dah menutupi sebenarnya. Menutupi kebenaran yang Allah Taala telah nyatakan. Macam kita dengar kat sini, Ustaz dah bercerita banyak macam-macam. Kalau kita seandainya kita masih lagi menutupi kebenaran yang diceritakan ataupun yang kita faham ni, maksudnya kita dah keluar. Kita dah mengaku rasa diri, maka kita beranilah untuk dia panggil sampai kepada tahap menderhaka Allah Taala lah. Kan? Dia tahap menderhaka. Apabila menderhaka tu tadi, maka apabila kita berada di alam barzah nanti, maka akan adalah soal jawab nanti. Malaikat akan bertanya lah pasal kita ni seolah-olah kita ni melakukan perbuatan, mungkin kita menyebut la ilaha illallah tapi sebenarnya kita tak faham pun la ilaha illallah. Itu menyebabkan kita akan disoal nanti sebab kita tak faham apa yang kita sebut. Tidak sebenar-benar la tu tadi. Mana la yang kita sebut, tapi la tu tadi hanya pura-pura je sebenarnya. Kita kata dia tak ada. Kita kata dia tu ada. Kita dalam masa yang kita juga kata kita yang ada. Jadi kita sebenarnya dah berpura-pura, dan dengan pura-pura tadi kita dah menutupi kebenaran. Sebagaimana yang berlaku kepada umat-umat yang terdahulu, contohnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dah datang menceritakan kebenaran. Tapi kebanyakan umat masa tu pun menutupi kebenaran yang disampaikan. Sehingga kan ada mukjizat Nabi tunjukkan apa semua, masih tetap lagi menutupi dengan mengakunya ada diri. Seperti Abu Jahal kan, Abu Lahab. Bapa saudara Nabi sendiri pun, Abu Talib pun sama juga sebenarnya, menutupi. Walaupun dia ni baik, dia tolong Nabi apa semua, walaupun baik macam mana sekalipun, tapi tak ada perkataan yang kata la ilaha illallah tu yang sebenar-benarnya, maka tak ada peluang juga lah untuk diri dia kan. Begitu juga dengan Nabi Nuh yang saya cerita tadi, anak dia sendiri pun sama juga, menutupi juga. Jadi apabila menutupi je, azab yang besar akan kita hadapi lah nanti. Macam kita sendirilah. Macam saya cerita dulu saya buat rumusan ada 3 golongan lah. Apabila kita mati nanti, orang yang sebenar sebut la ilaha illallah, confirm malaikat tak akan tanya. Ada ramai sekarang ni yang sebut la ilaha illallah, Allah ada, dia pun ada. Ini malaikat akan tanya sebab dia berkira-kira dengan Allah. Jadi Allah Ta'ala pun berkira-kira nanti. Dan satu lagi tak ditanya juga siapa? Iaitu orang confirm, orang yang kafir, orang yang kufur, orang yang sememangnya tak sebut la ilaha illallah. Kau nak tanya juga yang tu? Tak tanya kan? Itu tak tanya. Jadi beruntung sebenarnya kita kalau kita duduk benar-benar dalam jalan ni, kita nak betul-betul kepada Allah Ta'ala, insya-Allah Allah Ta'ala akan tolong, akan permudahkan. Kita minta Allah Ta'ala teguhkan lagi hati kita supaya kita ni sentiasa dengan Allah je. Di mana kita berada, adab semua dengan Allah je, tak ada yang lain dah kita ni. Jadi minta sungguh-sungguh lah. Saya nasihat kepada diri saya sendiri dan juga sahabat-sahabat semualah, supaya kita ni betul-betul benar dengan Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala tahu sebenarnya dalam hati kita.
kita ni pura-pura ke tak, kita tahu yang kita pura-pura, Allah Ta'ala lagi tahu kita pura-pura. Yang penting kita selamatkan diri, Allah Ta'ala selamatkan diri dari kepura-puraan kepada Allah Ta'ala. Itu yang paling penting sekali. Kita semoga kita ni sentiasa dalam keadaan dirahmati, dalam keadaan selamat, kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersetuju lah, confirm. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nak menyatakan perkara yang selalu kita dengar ni kat YouTube apa dan sebagainya. Kalau orang yang baru dengar tu, jangan cakap ini perkara baru, jangan. Okey, saya nak bagi tahu bahawasanya kalau tuan-tuan dan puan-puan melihat kepada wali Allah di Kelantan, Tok Kenali, stiker dia pun ada, stiker dia. Saya tak tahu apa yang depan dia tu, dia kata apa? Jangan sampai terlihat adanya diri. Dia kata aku nak sampaikan satu ilmu yang mengatakan setiap diri kamu jangan adanya kedirian. Ada lebih kurang gitulah ayat dia. Jadi kita nak nyatakan baru apa bendanya yang ilmu kenal diri kenal Allah ni. Memang nama dia pun Tok Kenali. Kan? Tok Kenali. Mana dia kenali dia kenal Allah. Tok Kenali yang kita dah tahu dah kan. Orang-orang Kelantan mesti dia tahu tentang sejarah Tok Kenali ni. Kan? Jadi saya pun alhamdulillah dah Allah Ta'ala panggil untuk ziarah dia sebelum ni kan, alhamdulillah. Jadi stiker tu masih ada lagi. Baik, yang keduanya nak nyatakan link ni yang sebenarnya seperti mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di Bukit Taif, yang Jibril kata kau runtuhkan je lah ni, kau doakan suruh runtuhkan apa semua kerajaan Taif ni. Nabi kata jangan. Jadi benda tu semua perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perintah Allah Subhanahu Wa Taala, sekira aku doakan ni akan datang sulbi-sulbi yang ada di Bukit Taif ni beriman kepada aku. Dia kata mana beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maknanya dia akan kenal diri dengan Allah. Sampai sekarang kalau kita pergi Mekah, kita tengok Taif tu naik kan, macam mana kan. Jadi itu yang sebenarnya. Jadi kita jangan nyatakan benda ni baru kan. Memang kita belajar di sekolah agama. Saya pun belajar sekolah agama, cikgu pun tak ada ajar pun benda-benda yang macam ni, tapi dia ajar basic lah. Sebab tadika kan, tadika dia 1 je 2 kan. Tapi benda ni yang Allah Ta'ala gerakkan ni yang sebenarnya inilah yang dia kata dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya rasa insya-Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala buka lagi penceritaan, jangan kita tutup. Jangan kita tutup, macam mana cikgu cakap tadi, jangan kita tutup benda ni. Jangan kita tutup benda ni, kita buka benda ni, open benda ni. Semoga kita sentiasa difahamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menyampai ni bukan kita yang nak bagi faham, tapi Allah Taala yang faham. Guru-guru pun bukan yang nak bagi dia faham, tapi kita nyatakan esa dia. Allah Taala dia yang maha memberi kefahaman kepada semua sekali. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah dua tadi saudara Mazdi dengan Haji Latif tadi, kataannya mantap, kalimat turabi. Mudah-mudahan kita dibagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman, di mana dengan fahaman itu kita dapat mengikuti dengan yakin dan sebenar-benar yakin, hakul yakin. Jadi saya hanya nak menambah sikit punca yang dapat sebab kita tak yakin tu, bukannya Allah tak bagi keyakinan, tetapi kita ada sifat mazumah lagi dalam diri. Buanglah sungguh-sungguh, ikhlaslah, jujurlah sampai ke dalam diri kita. Allah tu mengetahui. Jadi jujur, bilanya kita nak nutup, nak tipukan orang lain, kita boleh tipu, tapi Allah tak boleh. Jadi sama juga tipu juga. Ya, jadi lebih besar tipunya kita tipu dengan Allah dalam. Jadi sudahlah tu. Nyerahlah diri kepada Allah. Jangan kita rasa orang lain tak tahu, kita boleh tipu orang lain, kita rasa macam selamat. Tu sebenarnya kita telah menzalimi diri kita sendiri. Tak kesian ke diri kita? Kesianlah diri kita, Jadi saya hanya boleh mampu bagi peringatan bagi orang yang betul-betul nakkan Allah, dapatlah dia. Kalau orang tak nak Allah, peringatan saya ni jadi sama saja. Saya bagi tahu, tak bagi tahu sama je. Jadi jangan salahkan saya pula, jangan salahkan Allah. Sebab kamu yang sendiri hati dia berpenyakit. Jadi buanglah penyakit-penyakit tu. Yang pertama jujurlah, jujur betul-betul, ikhlas betul-betul. Jujur pasti Allah akan
tunjukkan mana tak betul kita akan insya-Allah nanti kita akan dapatlah seperti yang lain-lain tadi, dah dapat rasa kemanisan dengan Allah dah tak mau yang lain dah. Itu yang kita nak matlamat ni, yang Allah Taala kata inna fatahna laka fatahan mubina. Inilah kemenangan dia, kita tak mau lain dalam diri kita, dah tak boleh bohong dah, kita tak nak. Itu yang kita nak, itu yang Rasulullah nakkan sangat setiap umat dia dapat benda ni. Yang ni tadi, geliga Allah mustika Muhammad ni tadi kan. Itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tadi dua kalimat tu yang betul-betul kita fahami. Suci kalimat ni. Manisnya tadi, tak ada pahit Insya-Allah mudah-mudahan. Terima kasih banyak perhatian. Mohon maaf atas rasa kedirian saya kalau ada saya menyampaikan. Wa'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.